tak tahu saya nak bunuh. Cuma. Sekali masuk, dia orang semua tak ada ni. Sentiasa move, sentiasa move. Aku tak boleh nak move. Wah. Tak masuk akal. Saya cakap tak masuk akal kalau Mayasu. Kata record this shit. I am relax. Tak boleh. Oh, semua win wah, semua kena belak. Tak mau bagi kena ni. Betul. I am bye, try betul. Macam baling kot belakang, baling kot belakang. Mata bunuh dia. Dekat nak save. Bunuh dia, bunuh dia. Aku tak tahu mana aku. I can see where am I. Kena pula. Bunuh dia, bunuh dia. Oh. Bunuh dia. Tak mau bagi, jangan bagi dia jut. Oh, masuk, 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 masuk. Masuk, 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 masuk. Kena semua kena pula, semua kena pula. Okey, okey. Lagi lagi sekali. Lagi sekali. Oh, dia buat dia ni. Bunuh dia, bunuh dia. Yes. Nice one. Yes. Ini bodoh gila. Tak dapat. Ulti. Oh. Ulti lagi pada ulti kali. Kali dia ulti habis. Bodoh. Wait, I don't know how to use it. Tati. Dia nak ulti tu. Okay. Oh. Dia dapat, dia dapat. Kali naik. Kali naik. Kali naik. Betul, betul. Back, back, back. Passing, I don't know. Kiri cantik semua. Okay, okay. Wow, Beto, nice wall. Nice yeah, wall. I know, Obega, right? Good job. Semua ada ulti? Ada. Ada. Ada yang tiga orang. Yeah. Yang tu lah aku cakap. Ada dua, ada tiga orang kat situ. Dia terus-terus dapat. Dia tiga-tiga masuk. No. Dapat kan situ? Oh, yes. Yeah. That's what I mean. Itulah yang aku nak tengok tu. Diorang ni. Q. Go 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 go. Go! Triple kill. A record dah dah mom dia ada camera. Okay, okay. Go. Oh, aku lupa dia ada ni tau dekat arrow. Dia ada arrow dia. Eh, tapi why my screen. Oh my god, I might be crazy. So now you see how fun it is to play Yasuo, yang? Yeah, my. You at the best. You are following me, you with me. Oh no, you stop. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. You going deep, you going deep. There? Ace. Nice, something though. Just auto attack, I don't want to waste my win wall for a while. Okay. Report Yasuo. He's dead. I'm dead. Dia dorang asyik aim aku sebab aku ni. Masuk, masuk, masuk. Oh, dia masuk balik. Oh. Triple kill, baby. Master of Yasuo. Yes. Master of Yasuo. Yes. Master of Yasuo. GG. GG memang best ke? Ada dua Yasuo. Orang tank ah, team kita orang. Tak, Yasuo tak masuk akal sebab tu je lah. Kau dah lompat tengah airport boleh lagi suruh follow up, follow up, follow up. Macam bodoh siap. Oh my god.